Pernah tak anda terfikir apa keputusan paling penting dalam kerjaya seorang pemimpin? Boleh jadi ia adalah saat memilih siapa yang akan menggantikan anda. Keputusan ni ia akan menentukan legasi anda. Tapi apa kalau saya cakap, halangan terbesar anda bukanlah pasal nak cari calon yang sempurna tu. Sebenarnya musuh terbesar anda datang dari dalam. Ya, prasangka anda sendiri. Dan soalan inilah yang paling penting. Cuba tanya diri sendiri, sejujurnya, adakah anda cari orang yang terbaik untuk jawatan tu atau tanpa sedar anda sebenarnya tengah cari klon diri anda. Minimi lah senang cerita. Perangkap inilah, prasangka tersembunyi inilah yang selalunya merosakkan plan penggantian yang dah dirancang rapi. Sebab pertaruhannya oh, sangat tinggi. Satu silap pilih je, legasi yang anda bina bertahun-tahun tu boleh hancur dan selalunya Puncanya bukan sebab tak ada calon yang hebat, bukan? Musuh sebenar tu, dia duduk senyap-senyap kat blind spot kita. Perasangka yang kita sendiri tak sedar wujud. Okey, jom kita masuk strategi yang pertama. Dan saya nak bagi amaran awal, yang ni mungkin akan buat anda rasa hmm, tak selesa sikit. Sebab ia suruh kita langgar satu pantang larang dalam dunia kepemimpinan. Apa dia? Jangan sesekali pilih orang yang ada rekod kegagalan. Yelah, secara otomatik bila kita dengar gagal, kita terus fikir lemah, kan? Kita nak cari orang yang rekod dia bersih, clear, tak ada satu cala pun. Tapi, tahu tak? Cara fikir macam ni lah yang buat kita terlepas pandang calon-calon yang sebenarnya paling kental dan paling kreatif. Okey, ada dua cara nak pandang kegagalan ni. Cara biasa, cara yang berat sebelah tu, ialah kita tengok kegagalan sebagai bukti dia tak cekap. Titik. Habis cerita. Tapi cara yang strategik pula, dia tengok kegagalan tu sebagai satu ujian. Soalan kita patutnya dia belajar tak dari silap dia? Dia ada semangat nak bangkit balik tak? Sebab daya tahan yang macam inilah selalunya jauh lebih bernilai daripada kejayaan yang datang bergolek. Jadi, kenapa strategi ni bijak sangat? Pertama, kegagalan tu kadang-kadang bukan salah dia pun. Mungkin sebab faktor luar kawalan. Kedua, bila anda berani bagi peluang kedua, anda bukan setakat baik hati. Anda mungkin akan jumpa permata tersembunyi, orang yang dah diuji dengan api kesusahan. Dan selalunya, orang macam ni lah yang akan bawa idea segar dan tenaga baru. Okey, kita dah settle bab kegagalan. Sekarang, jom kita pecahkan satu lagi mitos besar dalam kepimpinan. Idea yang kata, kalau semua orang setuju, itu tandanya bagus. Cuba bayangkan situasi ini. Anda dalam meeting. Anda sebut satu nama calon dan satu bilik angguk kepala. Semua setuju. Wah, best kan? Senang kerja. Tapi, kejap. Fikir balik, betul ke bagus bila semua orang terlalu mudah setuju? Inilah poin utamanya. Sokongan yang sebulat suara tu, yang semua orang yes man tu, mungkin bukan tanda yang baik. Sebaliknya, ia boleh jadi satu red flag, satu tanda amaran yang besar. Ikut naluri memanglah kita rasa selamat bila semua orang sependapat tapi kat sinilah kita kena hati-hati. Calon yang semua orang suka ni kadang-kadang bukanlah pemimpin sebenar. Dia mungkin cuma seorang operator politik yang handal. Jenis yang pandai main wayang, elak gaduh, jaga hati semua tapi bila tiba masa nak buat keputusan yang payah dan tak popular, dia hilang. Logiknya mudah je. Orang yang semua suka selalunya orang yang takut buat keputusan susah. Sebaliknya, pemimpin yang betul-betul hebat, dia mesti ada musuh. Tapi, penting ni, dia dibenci atas sebab yang betul. Sebab dia berani cabar cara lama, dia push semua orang untuk jadi lebih baik. Inilah yang kita panggil pengganggu yang membina. Dan sekarang, kita sampai ke tip yang ketiga. Yang ni, paling radikal, paling di luar kotak. Jadi bersedia sebab ia mungkin akan terbalikkan semua yang anda faham pasal pengurusan bakat. Saya tahu apa yang bermain dalam fikiran anda. Turunkan pangkat orang terbaik kita? Gila ke apa kan? Kenapa pula kita nak ketepikan bintang utama kita, lagi-lagi masa tengah kritikal macam ni? Sabar, percayalah ada logik yang sangat-sangat strategik di sebalik tindakan ni. Okey, benda pertama kena faham. Ini bukan hukuman, bukan denda. Ia adalah satu langkah strategik untuk kuatkan lagi kedudukan pemimpin baru. Fikir macam ni. Dengan merehatkan sekejap eksekutif senior tu, anda bagi ruang untuk orang baru ni bernafas. Dia boleh bina autoriti dia sendiri, dapatkan kepercayaan pasukan tanpa perlu hidup bawa bayang-bayang orang lama. Proses dia lebih kurang macam ni. Mula-mula, anda alihkan sementara pemimpin berpengalaman tu. Ini akan bagi ruang untuk pengganti baru tu tonjolkan diri. Lepas tu, dia akan mula dapat kepercayaan dan kesetiaan dari tim sebab tak ada lagi saingan dalaman. Bila autoriti dia dah mantap, ha, barulah organisasi akan stabil untuk jangka masa panjang. Ya, mungkin kena korbankan ego sikit tapi anggaplah ia sebagai pelaburan untuk masa depan. Jadi bila kita cabar tiga tangkapan lama ni, apa yang kita dapat? kita dapat satu buku panduan yang baru satu cara fikir yang lebih tajam, lebih bijak untuk buat salah satu keputusan paling besar dalam kejaya kita sebagai pemimpin Jom kita imbas kembali tiga peraturan baru ni laju-laju Nombor satu, terima kegagalan sebab kat situlah permata tersembunyi Nombor dua, jangan percaya sokongan sebulat suara sebaliknya carilah pengganggu yang membina dan nombor tiga, berani untuk rehatkan orang terbaik anda untuk kuatkan lagi pengganti anda. Jadi sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Memilih pengganti ni, ia bukan sekadar satu lagi benda untuk ditanda dalam to-do list anda. Tak. Ia adalah keputusan penutup yang akan mencorakkan legasi anda. Jadi soalannya, adakah anda akan pilih cerminan diri anda atau anda akan berani memilih masa depan? Pilihan tu ada di tangan anda.